Selamat Zul, hebat, happy graduation. Yes. Selamat di wisuda, Mas Zuli Rizal. Selamat wisuda ya, Mas Zuli Rizal. Selamat di wisuda, Mas Zuli Rizal. Selamat di wisuda, Mas Zuli Rizal. Selamat wisuda. Selamat. Selamat. Zuli Rizal. Selamat. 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 Selamat wisuda. Zuli Rizal. Selamat. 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 Makasih, makasih, makasih. Selamat wisuda, Mas Zuli Rizal. Semoga ilmunya bermanfaat ya. Selamat. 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 Selamat Zuli. Selamat. Happy graduation, Zuli Rizal. Happy graduation. Happy. Happy graduation, Mas Zuli. Happy. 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 Graduation. Happy graduation. Happy graduation. Happy graduation. Mas Zuli Rizal. Happy graduation. Mr. Zuli Rizal. Wish you all the best. Happy. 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 Woo! Happy graduation. Okay. Happy graduation, Mas Zuli Rizal. Selamat di wisuda, Mas Zuli Rizal. Semoga berkah ilmunya dan sukses selalu. Yes. Happy graduation, Zuli Rizal. Zuli Rizal, happy graduation. Semoga ilmunya bermanfaat.